Membaca mengajar kita menyelami lautan makna dengan hati yang tenang. Setiap kisah menanam erti, setiap baris melatih sabar kerana hikmah sering terselip di antara kata-kata yang menanti untuk difahami. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Nama diberi Wira Khalif Ilman bin Wira Zulkari. Saya merupakan anak didik sekolah menengah kebangsaan Selandar yang terletak di pinggir pekan Selandar. Kod sekolah saya ialah MEA1077. Pada hari ini, saya ingin berkongsi tentang satu buku yang telah saya baca berjudul Tersalah Aturan Cinta. Buku yang diterbitkan pada tahun 2020 ini diterbitkan oleh Kasih Aris dan ditulis oleh Sarah Irdina. Buku yang mengandungi 68 bab dan 496 muka surat ini mengisahkan tentang seorang gadis yang diuji dengan pelbagai ujian. Kalisa, seorang gadis muda yang baru menamatkan pengajian, tiba-tiba diuji dengan satu dugaan. Naimah, adik perempuan Kalisa yang juga baru menamatkan pengajian, dalam ketelanjuran telah melahirkan seorang anak luar nikah. Dalam ketakutan, dia mahu membuang bayi itu. Namun, perbuatan tersebut dicegah oleh Kalisa. Kalisa akan berjanji, akan mengaku dirinya sebagai seorang balu anak satu setelah tiba di kampung setelah tiba di kampung, keluarganya yang terdiri daripada Abah, Ibu dan Alung bertanya-tanya siapakah bayi itu. Setelah Kalisa mengotakkan janjinya, Kalisa dirotan berkali-kali oleh Pak Hasan bapanya. Mak Yati, ibunya tidak mampu berkata apa-apa kerana kecewa dengan anak kesayangannya itu. Setelah dirotan, Kalisa dihalau keluar dari rumah. Seorang diri bersama bayi yang tidak berdosa ke terminal bas. Di terminal bas, Ketika perutnya kosong dan harapan hampir padam, seorang wanita bernama Eliana menghampirinya dan menawarkan sebuah pekerjaan dengan bayaran yang sangat tinggi. Kalisa diminta untuk menggoda seorang lelaki yang bernama Faid. Faid merupakan suami Eliana. Eliana mahu bercerai dengan Faid. Jika Kalisa berkahwin dengan Faid, situasi ini boleh menjadi alasan untuk Eliana bercerai dengan Faid dan berkahwin dengan pilihan hatinya. Kalisa yang terhimpit dengan keadaan terpaksa menerima. Kalisa bekerja sebagai seorang tiledi di syarikat Faid. Takdir itu penuh ironi. Faid yang sepatutnya menjadi mangsanya kini telah jatuh cinta terhadap Kalisa. Namun, kebenaran itu seperti air, susah untuk dihalang. Faid yang telah mengetahui niat sebenar Kalisa berasa sangat marah dan kecewa terhadap Kalisa dan memaksa Kalisa untuk berkahwin dengannya kerana mahu membalas dendam terhadap perbuatan Kalisa. Setelah berkahwin, Nakif anak Naimah dilayan dengan baik oleh keluarga Faid. Manakala Kalisa pula dilayan seperti pembantu rumah, dicemuh dan dihina oleh keluarga Faid. Namun, kerana Kalisa merupakan seorang yang penyabar, lemah lembut dan tidak melawan, Faid mula kembali jatuh cinta terhadap Kalisa dalam ketenangan yang cuba dia bina, tiba-tiba ibu kepada lelaki yang telah mengandungkan Naimah mahu membunuh Nakif kerana tidak mahu anak luar nikah dalam keturunannya. Dalam kegelapan, dalam jeriji besi. Naimah yang dahulu mahu membuang bayi itu kini bertarung nyawa untuk menyelamatkan Nakif. Dia dikurung, disiksa dan dipaksa untuk meminum racun agar memberitahu keberadaan Nakif. Allah itu maha adil polis tiba tepat pada waktunya sebelum Naimah meminum racun. Naimah yang kehilangan banyak darah disebabkan luka dikejarkan di hospital ke hospital dan mendapat rawatan dan berjaya diselamatkan. Naimah juga mula menerima nakif dalam hidupnya. Pak Hasan yang telah mengetahui hal sebenar memohon maaf terhadap Kalisa. Tangisan menipu keluarga sendiri tangisan, pernah berniat jahat terhadap suami sendiri, kini dia tebus dengan membahagiakan mereka. Pada akhir cerita, Kalisa mula hidup dengan bahagia seperti sejak kala. Sudah terang lagi sememangnya, kisah ini menerapkan sabar sebagai aspek yang paling penting dalam kehidupan. Manakala, sifat melulu dan tidak bertanggungjawab akan merosakkan diri kita. Sebagai rakyat Malaysia yang bermoral, buku ini telah menyedarkan saya bahawa kita perlu menjauhkan diri daripada terlibat dalam gejala sosial yang berlaku dalam kalangan anak muda dan berusaha untuk menjadi pewaris negara yang lebih baik pada masa akan datang.